Kemudian uh, kita nak access uh, elemen dalam array. Okay, saya ulang balik sikit. Saya ringkas. So kita tahu eh, apa beza array dengan variable. Variable hanya boleh hold ataupun boleh pegang satu value sahaja dalam satu masa. Okay. Contoh variable number dia hanya boleh pegang satu value sahaja dalam satu masa. Tak boleh lebih dari tu Okay. So beza dengan array. Array dia boleh pegang lebih dari satu value dalam satu masa. Tapi jenis yang sama lah. Okay jelas eh. So bila dia boleh pegang lebih dari satu value. Maksudnya kita boleh access balik value-value yang ada dalam array itulah dia tak hilang lah. Berbeza dengan konsep variable. Variable kalau kita contoh, katalah kita letak variable integer x sama dengan 1. Kemudian kita ubah pula x sama dengan 2. So, maksud dia value awal x1 ni, selepas statement ni, dia dah hilang dah. Sebab dia dah ubah kepada nilai 2 pula. So bila nak access balik value sebelumnya tak boleh. Okay. Ha, berbeza dengan array, kita boleh set dia hold multiple value. So katalah dia ada 10 value dalam tu, kita boleh access balik ke semua ke 10-10 value tu. So itu kelebihan array. Okay, jelas eh. Baik, ni cara untuk declare array lah. Dia ada declaration dia, dia punya syntax dia adalah data type, kemudian Dua kotak uh, bracket ni. Ini simbol array lah. Lebih kurang. Kemudian nama array. Okay. ni declaration. Mesti declare dulu. Baik. Data type apa semua ni. Uh, samalah. macam data type variable. Untuk nama uh, array ni. Ikut syarat penamaan variable juga. Tak boleh ruang kosong. Tak boleh mula dengan number. Tak boleh diterhut dan sebagainya. Okay. So kita declare array. Kemudian. Sebenarnya kita nak create array ataupun kita kata instantiate array tu. Okay. Declaration dengan creation dengan instantiate ni berbeza. Declare ni kita just declare. Have create ni kita buat dia pula. Okay. So untuk kita nak create array, syntax dia adalah nama array kemudian kataan new ni macam scanner, new scanner tu lah. Kemudian jenis dan di sini dia punya size array tu. Kalau contoh ni 50, maksudnya 50 bilangan uh, tempat ataupun 50 value yang dia boleh pegang. Maximum. Yeah. Okay. Baik. Dan kita boleh combine declaration dengan uh, combine declaration dengan uh, instantiation lah. Contoh dia kat sini. Kita letak data uh, type. Kemudian simbol array ni. Kemudian nama dia. Kemudian terus equal new type dia dan size dia. Okay. Baik. Ini kita combine dua statement jadi satu. Ini uh, declaration. Declare. Yang ni initialize. Sebut instantiate. Instantiate jenis je ni. Okay. Lez eh. Haa ni contoh je lah. Baik. So bila kita uh, kita kata array memory allocation ni ingat ya. Eh? Array ni konsep dia macam kita kata satu uh, satu uh, kita kata rock lah, rock yang ada macam macam banyak-banyak banyak-banyak apa nama ni? Ada banyak-banyak uh, slot ni. Okay. So setiap satu slot ni dia ada dia punya memory allocation dia lah ataupun dia sebut sebagai index ataupun subscript. Okay. So, dia array, ingat eh. Index dia mesti bermula dengan kosong. Kosong sampailah ke berapa number. Okay. Jelas eh. So, maksud dia kalau size array tu adalah 10. Maksud dia, dia punya index akan bermula dengan kosong. 1, 2, sampailah 9 lah. Betul tak? 0, 1, 2, 3, sampailah yang terakhir 9. Yang terakhir tu mesti size array tolak 1. Okay. Ha, ni contoh dia eh. So kalau tengok dekat sini, kalau kita kira bilangan kotak ni, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So size array ni adalah 9. So size dia kita kata 9. So index dia adalah 0 sehingga 8. Okay. Bilangan slot dia ataupun size dia, dia boleh pegang 9 value. Address bagi setiap slot tu adalah start dengan kosong sehingga 8. Okay. Jelas eh. Alright. Uh. So ini declaration lah. Kita dah tengok sebelum ni. Initialize. Okay. Seterusnya kita uh, sebelum ni kita dah tengok macam mana kita nak assign value ataupun kita nak bagi nilai pada bagi Uh, letak data letak value dalam array tu So dia ada beberapa cara Cara yang pertama kita terus uh, Kita terus bagi value dekat initialization Okay So yang ni kita initialize array Initialize uh, Sorry uh, de uh, declare declare array Kemudian dekat sini kita terus assign value terus Kalau sebelum ni kita letak Haa uh, new, type, kemudian size dia kan. Ha, tapi kali ni terbagi terus value. Dia pakai curly bracket ni. Setiap ni dipisahkan dengan koma. Kemudian dalam case ni kalau ada tiga value dalam ni, Automatik dia akan create size array tu tiga dengan setiap satu index tu akan ambil value ni lah 41, 61, 81. Begitulah kalau ada banyak lagi, banyak lagi ke belakang. Banyak automatic kita assign value dan dia akan create array dengan size yang sama. Baik. Jelas eh? So dalam contoh sekarang ni, maknanya dia akan buat size dia 3, index start dengan kosong hingga 2, index start index kosong adalah value 41, 67, 81. Okay, so kita letak value terus kat array tu. Satu lagi kaedah, kita boleh masukkan dia one by one. Eh. Okay? So cara nak tulis dia adalah nama array, kemudian bracket, dalam bracket tu adalah index number, dan terus kita assign value dekat situ. Maksudnya kat sini sekarang ni my list kosong equal 5.6. So maksud dia kita akan letak value 5.6 dalam index kosong array my list. Maksudnya dekat yang permulaan dia. Okay. Begitulah seterusnya. Dia akan kita, macam ni sekarang ni kita assign value one by one. Okay. Itu pun satu cara juga. Okay. kita juga boleh assign value menggunakan input statement eh nanti kalau buat kalau input statement katalah uh, kita ada input statement value ni dia adalah double kan so kita boleh buat my list so index berapa katalah index abuh index kosong juga sama dengan katalah kita pakai nama get so get.next double lah so Maknanya kita input, so ini ialah input, input yang dimasukkan tu automatik dia akan duduk dekat index kosong. Maksudnya kotak ataupun slot yang pertama dalam array my list. Ini pun macam cara untuk kita masuk data dalam array juga. Ini melalui input statement. Okay, Jelas eh. Alright. Ha, ni tadi telah uh, macam mana kita nak assess uh, Contoh array kita memang dah ada data. Okay, contoh array ni lah kan. Dah ada data. So macam mana kita nak access value dalam array tu? So kita nak access value tu kita hanya contoh macam nak access ni kan. Uh, 4.0. So kita just tulis statement ni sahaja. So anytime dalam program kalau kita tulis my list square bracket 4. Maksud dia dia akan refer kepada value dalam index keempat. Array my list. Okay. Index keempat which is uh, kedudukan ni yang kelima lah. So dia akan ambil value 4.0 return balik. Jelas eh. Katalah awak buat statement dalam program nanti. Katalah awak start statement awak kata X sama dengan my list variable uh, berapa? Okay. 8 tutup bracket. Ni dia buat statement kan? So apa yang berlaku sekarang ni, ni assignment statement lah, kiri letak kanan. Uh, so uh, kanan assignment statement lah kiri. So apa yang dia buat sekarang ni, dia akan tengok value bagi index ke-8, my list. Dalam kes ni, index ke-8 adalah yang ni. Dan dia akan letak value tu dekat variable x. So x kan akan jadi 99.993. Tu cara mana kita boleh access uh, value dalam array. Alright. Kemudian okay. array length ni adalah size array lah. Okay, ingat eh. Macam mana kita nak access dia. Nama dia nama array dot length. Okay. Contoh kat, kat sini lah. Kalau tengok kat sini kita kata array ni nama dia item. So kalau kita nak refer kepada size dia kita just tulis item dot Masuk dia, dia akan refer nilai ni sebagai nilai array. So nilai array sekarang, ah, nilai array pula, size array. Size array sekarang adalah, kalau tengok kat sini, ah, macam mana awak nak tahu size array? Kalau nak tahu size array, macam kat sini tengoklah Dia punya index yang tak akhir adalah 9. So size dia tambah 1, 10. Okay. Alright. Baik. So kita stop macam ni kan minggu lepas. Processing one dimensional array. Minggu lepas pula. Hari Kamis lah. Betul? Kita soal macam ni kan? Ha, tak ada siapa nak bersuara? Betul, sir. Okay, baik. Ingatkan saya seorang-seorang lah tadi. Okay, so kita sambung eh. So sekarang ni kita nak tengok processing one dimensional array. So apa yang kita boleh buat dengan array ni? Okay, tadi kita tahu kita cuma nak kena kita nak belajar apa tu array, macam mana nak create array, macam mana nak initialize array, macam mana nak access array. Sekarang kita nak proses macam mana apa yang kita boleh buat dengan array. Sebabnya macam-macam benda kita boleh buat dengan array. Okay. Contoh dekat sini dia kata apa? Ha, reading data apa semua ni, store data, boleh simpan data dalam array tu standard lah. Ha, kemudian kita boleh find largest, find smallest. Kemudian kita boleh cari apa lagi? Kita boleh cari apa nama ni Uh, kita boleh buat carian, kita boleh buat search. Contohnya kita letak-letak data dalam 10 area tu and then kita nak cari berapa nak senaraikan berapa yang scan-scan uh, condition dan sebagainya. Ha, uh, benda tu awak akan buat dalam assignment awak nanti. Eh? Yeah. Uh, InsyaAllah assignment akan diberi hari uh, Isnin ni. Okay, so hari Isnin ni awak akan dapat soalan assignment lah daripada masalah tutor masing-masing. Eh? Yeah. Dan uh, Disebabkan kita sekarang ni akan ganjok ke semuanya cepat ke depan So assignment ni pun akan dipercepatkan lah Maknanya masa untuk buat assignment ni pun pendek sahaja Okay, tapi insyaAllah boleh dengan risau Baik Okay, so dekat sini dia kata apa Each of these operation require ability to step to element of the array Which is easy accomplished by using a loop Baik Memang hmm. macam saya cakap sebelum ni uh, Untuk kita nak uh, Kita kata kita nak manipulate array ni Dia lebih mudah menggunakan uh, Structure looping ataupun repetition Okay Sebab apa? Sebab uh, Kita awak perlu faham Array, uh, array ni dia adalah uh, benda yang sama tapi dia ada banyak betul tak? Contoh kalau array size 10 maknanya dia ada 10 data dalam tu So kalau kita nak assess data-data dalam array tu Kalau kita pakai sequence Kita kena buat 10 statement yang berbeza Refer kepada setiap index So kalau 10 mungkin tak ada masalah Tapi kalau 100 macam mana So dia akan jadi uh, Kerja berulang-ulang lah So lebih mudah kita gunakan looping statement So kalau awak eh, Apa looping awak Faham pun semua Array pun insya Allah tak ada masalah Okay ha, tapi kalau looping tak faham Ha, nak buat array pun akan trouble lah, akan masalah lah. Baik. Ha, cuba tengok kat sini dia kata apa. Ha, contoh uh, array ni nama dia list. Okey, array list ni dia dia instantiate size dia 100 So dah 100 data boleh dia simpan 100 data maksimum. Eh. Okay? Bukanlah bermaksud mesti simpan seratus kalau kita nak simpan satu dua pun boleh tak masalah. Maksudnya yang selain tu tak ada data lah. Okay. Maksudnya dia ada 100 slot ni. Indeks dia 0 hingga 99. So katalah awak simpan data cuma ada uh, separuh saja 10 10 20 25 sampai berapa je. Yang lain tu dia anggap sebagai null lah, null value, tak ada value. Eh. Okay. Tapi maksimum boleh simpan 100 data. Tu masuk dia. Alright. So, cuba tengok kat sini eh. Dia gunakan for statement. Macam mana kita nak access array ni? Kita create uh, satu looping structure dan kita uh, loop berdasarkan bilangan slot array tu, bilangan index dia. Dalam kes ni nampak tak? Dia start i sama dengan kosong. Kenapa initial value ni kosong? Sebab dia nak start sama dengan nombor index kosong. Kalau start dengan satu, kita akan tinggalkan lah yang kosong tu start dengan satu. Mesti awak akan start kat sini. Yang ni awak dah tinggalkan dah. Ha, tak boleh lah. Tak. Tertinggal lah dah tahu, betul tak? So kita kena start dengan kosong. Kemudian ni condition dia. Kenapa condition dia i uh, equal list dot length. Ingat lagi tak? List dot length ni adalah size array. So, contoh kalau array ni 100, dekat sini dia akan equal or less 100. Maksudnya dia akan pergi, sebab ni equal or less, ah, uh, sorry bukan equal, or, bukan uh, equal, dia less sahaja. So, dia akan pergi maksimum sehingga 99, betul tak? 99 which is sama juga dengan nombor index yang terakhir. Betul? Ha. Kemudian update dia I++. Okey saya dapat beritahu sebelum ni I++ ni dia sama sahaja macam I sama dengan I tambah 1. Ni cara kaedah yang lain untuk menulis uh, penambahan macam ni. I++. Kalau awak pakai dekat sini uh, atau apa, apa dia? Katalah 6. So 6 equal 6 plus 1 sama macam 6 plus plus. Boleh lah. Sama masuk dia. Okay. Tapi kalau awak tak takut awak keliru apa-apa, boleh je tulis benda ni kat sini. I equal I plus 1. Okay. So ni uh, nak pakai while, while statement pun boleh. Tak ada masalah. Untuk nak pakai while loop kan pun boleh juga. Okay. Cuma yang ni dia pakai for loop sebab nak bagi nampak ICU tu uh, for loop ni cara dia ICU dia sebaris kan. Oh dah, dah uh, ni kan kita tengok sebelum ni. Okay. Kita tengok kat sini eh. So apa dia kata kat sini? The following statement read 100 numbers from the keyboard and store the number into list. So apa yang dia buat sekarang ni? Uh, dia set. Okay. So dia start initial value loop ni dengan kosong. Dia pakai i. Kemudian i less than 100. Uh, size dia 100. So kat sini 100. Maksudnya maximum 99 lah. Kemudian i, I plus 1. So kita faham dia akan loop daripada kosong hingga 99 which is 100 kali. Betul tak? Alright. Dan apa yang dia buat dalam setiap loop, dia akan letak input statement. So dekat sini dia akan read integer dan integer ni akan masuk dekat uh, setiap slot berdasarkan value i tu. So bila i kosong dia masuk dekat Uh, slot yang kos, index kosong. Bila I tu loop dia, I jadi satu, dia masuk dekat index satu. So kita ada 100 kotak macam ni. Okay, start daripada kosong hingga 99. So setiap kali loop, uh, kat sini biasa kalau kita letak dalam Java statement, kita letaklah kat sini. System.out.print. Contoh dia, okay. Enter mark, contoh. Okay. So apa yang dia buat sekarang ni, setiap kali akan loop dia akan keluar from message ni kemudian dia terima input. So katalah kita masuk markah 100. So 100 tu akan duduk dekat index kosong dekat uh, release. Bila masuk loop yang kedua I jadi 1. Betul tak? So dia input pula masuk pula dekat index 1. Begitulah seterusnya. So mudah kan kita nak input data pada semua index dalam array tu. Gunakan looping. Tak payah nak ulang statement ni. Kalau tidak kita kena buat macam mana? Kita kena buat List kosong console.net. Kemudian list satu console.net. List uh, dua sampai dah list 99. 99 kali kena input. Kena letak statement tu. Betul tak? Ha, lah jadi buang masa. So kita pakai looping. Sebab itulah kita pakai looping. Okay. Yang yang ni uh, kita nak output pula. Okay. Similarly if processing list require outputting data then the statement in line 2 take the form of an output statement the following for loop output the element of list. Okay. Yang for ni samalah. Jadi start dengan kosong, list oleh uh, ikut size uh, array plus plus so dia akan loop daripada kosong hingga 99 satu kali. So apa yang dia buat dalam setiap loop dia akan output nampak tak? Okay list i ni dia akan output lah. So ini argument dia. Sama lah macam awak letak kat situ apa variable. Okay so dia akan keluar nilai bagi eh uh, index tu. So. Kemudian yang ni dia tambahkan apa? Yang ni cuma uh, blank, uh, blank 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 space. Eh blank space kan? Uh, space. So, katalah data tadi kita ada kita dah, dah masuk data tadi dah penuh kat sini. Eh, kat sini dah penuh data. Kemudian dekat sini kita nak output balik. So, apa yang dia buat dalam setiap loop, dia akan print out so katalah tadi kita masuk 100 dekat index kosong. so dia akan print 100 dengan ada space satu okey masuk loop kedua dia print pula kata tadi terletak apa 90 so dia akan print 90 masuk pula loop ketiga dia akan dia ada space kemudian dia print sampailah habis sampailah 100 data so kita boleh output ke semua value dalam array tu sama juga kalau tak pakai looping, awak kena buat sistem dah out, dot print, list kosong, list satu dan sebagainya banyak 100 line jenuh you know, tulis. Okay. Alright. So nampak eh, dua, dua cara kita nak input dan output pada array menggunakan looping structure. Okay, sampai sini boleh? Ada apa, -apa nak tanya? Ada soalan? Halo, Assalamualaikum Ada soalan nak dapat tanya? Yes, boleh? Yes, okay Baik, so kalau boleh saya sambung eh Proses seterusnya yang kita boleh buat macam-macam lagi lah sebenarnya kita boleh buat, kita boleh, boleh, buat penambahan, boleh buat compare, boleh nak kira apa semua menggunakan item dalam array. Okay. Okay, cuba tengok eh. Initialize an array to specific value. Suppose that you want to initialize every element of the array cell to 10.00. You can use the following loop. Okay. For integer index sama dengan kosong, index less than self.length, index plus plus. Okey, kalau tengok statement ni kita faham dia akan buat satu looping bermula dengan index kosong. So ini dia punya initial value dia. Counter dia index sekarang ni. Index less than say dot length. Say dot length berapa? Okey, katalah 10. Contoh eh, 10. So dia akan less than 10. Itu maksud dia. So dia akan loop daripada kosong sehingga 9. 10 kali. Betul? Kemudian index plus plus, index index plus 1. Ni dia punya update dia. Baik, apa yang dia buat dalam setiap loop, dia akan sales index, index ni kalau tadi kita pakai I, sama lah kan. So ni dia akan, dia dia pakai index. So dekat sini index ni akan berubah ikut ni lah 0, 1 sampai 9. Dan apa yang dia buat, dia assign value yang sama untuk setiap kali lah. Maksudnya setiap kali dia loop, dia akan letak nilai 10.00 dalam index 0, index 1, index 2, sampai lah index 10. Okay, dia assign value terus pada setiap value dalam setiap index tu. So, ni masuk dia. Jelas eh? Okay, sekali lagi yang ni reading data in look ke. Okay. okay, reading data. Ha, tadi ni lah read. Sama lah bincang. Dah saya tengok contoh sebelum ni. So apa yang dia buat? Yang ni adalah input statement. So input statement ni dia akan letak setiap kali dia run input ni dia akan letak value tu pada Indeks yang berkaitan dalam sel adalah uh, dalam uh, array sel. Jelas? Contoh kalau lah uh, uh, sel ni size dia 10. So loop ni akan loop daripada kosong sehingga 9, 10 kali. Update dia index plus plus index index, index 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 plus 1 dan apa setiap kali dia run loop ni, apa yang dia buat? Dia akan read dan data tu dia akan letak pada start daripada index kosong sampai index 9. Okay, so dah boleh input semua data dalam index. Ha, ni output tadilah, dia ni balik sahaja. Okay. Baik, yang ni yang kita nak tengok. Okay, so kita nak proses data dalam array. Loops can be used to process array in several ways. For example, finding the sum and average of an array. Array find the total sale and every sale amount. Okey eh, dia kata apa? Kita sekarang kita nak cari uh, dia punya sum jumlah sale dan average untuk sale tu. Tapi kali ni kita nak gunakan array. Boleh kalau tak pakai array. Contoh macam sebelum ni kita buat ada biasa soalan looping. Kita nak loop nak cari jumlah sale untuk sepuluh sale dan average boleh juga. Kita buat loop. Betul tak? Kita buat apa nama ni? kita buat looping. Contoh kita buat macam mana? Kita buat a uh, katalah a uh, loop satu eh. So kita pakai variable i sama dengan kosong. Kemudian a uh, sum sama dengan kosong. Kemudian kita buat apa? While i lebih kecil daripada atau lebih kecil daripada 10, 10, 10 kali kita nak 10 kali. Kemudian kita akan Read sale. Kemudian kita akan uh, sum sama dengan sum plus sale. Betul? Kemudian kita update. I sama dengan I tambah satu. Annual. Kemudian di luar tu kita akan buat apa? Kita akan kira uh, average. So average sama dengan sum bahagi sepuluh kemudian kita prime, Betul tak? Boleh juga kita nak kira dia punya jumlah jualan dengan uh, jumlah sale dengan average. Tapi kelemahan dia boleh tak kita assess balik setiap satu value sale tu. Sebab apa? Sebab kalau kita tak pakai array dekat looping ni setiap kali loop okay, katalah loop pertama kita read sale ni 100. Kemudian kita loop kali kedua kita read sale yang baru pula 50. So apa yang berlaku sekarang ni nilai value awal 100 tu dia dah delete dah tak ada dah dia pegang nilai baru so tak boleh assess balik dah tu kelemahan dia tapi kalau dalam array anytime kita nak assess balik sebab tu kita contoh macam kita dah kira average kan untuk sale ni kita boleh tengok pula berapa sale yang below average berapa sale yang more than average dan sebagainya ah ha, tu kelebihan array ok baik so tengok contoh java code dia so dekat sini ah ha, so ni dia ini bekas dia untuk kita nak sum up. So apa yang dia buat sekarang ni? For integer index kosong index less than C dot length. Kita anggapkan C dot length ni dia punya size dia 10 eh. Index plus plus. Kemudian dia jumpa statement sum equals sum plus seal index. Okay kita bayangkan bahawa dalam index tu dalam C tu dah ada value lah. Okay dalam C ni dalam 10 ni dah ada value dah. So apa yang kita buat sekarang ni kita nak sum up semua value tu. Betul tak? So dekat sini katalah bila index ni kosong katalah kat sini dah 100. Okay. So apa yang dia buat dia akan tambahkan 100 tu pada sum. So 100 tambah kosong. So sum sekarang jadi 100. Tu loop pertama. Kemudian dia masuk loop kedua pula dia akan tambah pula dengan value dalam index seterusnya. So by the end terdapatlah sum up semua jumlah dia. Ni kita sambat biasa lah ni. Okey. Jelas ya. Eh? Kemudian. Baik. Uh, kalau ikut sebenarnya yang ni dah diluak daripada. Yang ni dah diluak daripada loop dia. Okey. Sebab ingat sebelum ni kita uh, saya menunjuk. Saya menunjuk. Untuk uh, condition ke while loop ke for loop ke dia automatik hanya akan perform satu statement sahaja selepas statement for ataupun while tu. Unless kalau ada banyak, then kita kena letak bracket untuk dia. Macam tu. Jelas eh? So dalam kes ni for loop ni satu statement sahaja. So tak ada. Benda ni tak ada. Dia tak berubah. Sebab apa satu statement? Sebab memang uh, for punya uh, punya cara penulisan dia ni sebab dekat sini dah ada dah ICU semua kat sini. So dia dah simplified lah. Berbanding dengan while loop sebab while loop kita kena buat I contoh I sama kosong, while bla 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 kemudian uh, satu statement kemudian update pula. So dia mesti minimum dah ada dua statement dah. So kita kena kurung dia untuk while loop. Betul tak? Ha, tapi for loop paling simple dia boleh satu statement sahaja. Ha, tapi sebenarnya kalau ikut dia ada benda ni lah. Baik. So, setiap kali loop sekarang ni dia akan tambahkan data sahaja. Dia akan sum up semua value dalam uh, dalam loop ni. Eh, dalam loop, dalam array ni. So, dia akan sum up semua. By the end of loop, dapatlah hasil tambah semua ni. Okay. Kemudian, sekarang dia buat apa? Dia check. If sales.length tak sama dengan kosong. Size.length tak sama dengan kosong Maksud dia apa dia Dia check Adakah size array tu Tak sama dengan kosong Contoh tadi kita kata size array 10 So yes dia tak sama dengan kosong So apa yang dia buat Dia akan kira average So sum bahagi dengan Size.length Contoh dia Case uh, ni kita letak 10 Nilai dia Maksud dia uh, Array tu dia ada value lah Tu maksud dia eh, Dia ada nilai dan dia boleh kira So dia bagi 10 Maksud dia Kalau bukan Maksudnya kalau sales Kalau array tu kosong Size dia So dia tak kira lah So dia terus bagi average dia kosong point Kosong Ini condition sahajalah Okay Yang penting awak faham kat sini Dalam setiap loop dia akan buat benda ni Dia akan Sum up All Value In the array Okey, Jelas eh. Baik. Boleh faham yang ni? Sum up ni kita boleh buat cara uh, tak pakai array pun boleh buat. Tapi bila kita pakai array value tu tak hilang. Tu saja kelebihan dia. Eh? Maksudnya value pada katalah seratus sembilan puluh lima puluh value ni tak hilang. Kalau kita buat loop biasa tak pakai array setiap kali dia loop array ni uh, nilai ni berubah-ubah nilai awal tu dah hilang dah betul tak ha okey seterusnya juga kita boleh determine largest element in the array largest a uh, a uh, smallest semua boleh awak juga boleh kira apa dia punya frequency uh, pun boleh eh okay. nak kira kekerapan Baik, kita okay, tengok contoh kat sini. Dia kata, Assume max index will contain the index of the largest element in the array sale. The first element in the list is the largest element. So max index is initialized to zero. Baik. So kita uh, dia create satu variable nama dia max index. Maximum index. So max index ni akan pegang value untuk element dengan dengan value paling tinggi. Okay. Contoh dia, katalah dia ada satu array macam ni. Okay. So index dia katalah 10, so 0 sehingga 9. So apa yang dia buat, max index ni, kita akan dia akan pegang value, katalah dekat sini, serat, um, seratus, lima puluh, sembilan puluh, dua ratus dan sebagainya. So apa nilai yang paling tinggi? So contoh sekarang katalah yang belakang ni semua rendah. Kosong, satu, dua, Kemudian nilai yang paling tinggi sekarang adalah yang ni. Dia duduk dekat indeks 3. So max index ni akan pegang nilai 3 ni. Maximum index tu masuk dia. Alright. Faham eh? Okay. So. Allah. Power dia tak nampak pula. So whenever. Baik. So apa yang kita buat sekarang ni. Kita nak check dalam array kita. Mana nilai ataupun mana elemen yang paling tinggi. Dan kita nak tengok apa index number dia tu masuk dia. Okay, nak determine the largest element in the array. Nak cari elemen paling tinggi. Okay, elemen dengan nilai paling tinggi. So, cuba tengok dia punya kod ni ya. Eh. So, mula-mula dia assign max index sama dengan kosong. Apa maksud dia? Okay, ingat kita ada array. Katalah kita punya array ni. Array lah, ni dia pakai nama sale eh. So, array sale, array sale ni sepuluh, so kosong hingga sembilan. Jelas? Dia punya index number kosong hingga sembilan. Dia sepuluh value dia, sepuluh size. So, statement ni apa yang dia buat, sekarang ni dia akan initialize nilai awal ataupun nilai uh, kata preset value lah, nilai awal dia adalah max index kosong. So, dia akan ambil kotak ni sebagai index paling tinggi. Of course, dia assume nilai tu paling tinggi sebab sekarang ni kita belum check lagi. Kita baru nak start check. Tu masuk dia. Kita ambil je nilai awal tu sebagai yang paling tinggi. Jelas eh? Baik. Kemudian, dia buat apa? Okay, 4 index sama dengan 1, index equals C length, index plus plus. Okay, C length ni tahu. Kata, kita, ta, kita, kita nak bagi contoh 10 size dia. Okay, kemudian plus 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 1. Baik. Tapi sekarang ni kenapa dia start dengan satu? Kenapa tak start dengan kosong? Ha, kat sini agak siapa boleh, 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 boleh perasan. Kenapa dia start, tak start, start dengan kosong? Ada siapa-siapa nak cuba jawab? Kenapa kosong? Ha, tak, tak dapat cuba? nak kena panggil nama juga ni. Ha Aiman. Sebab dia nak 10 data ni. Sebab dia nak 10 data. Tapi kalau start dengan 1 a uh, a uh, apa lah kita punya length ni 10 tapi dia pakai ni sekarang less. So dia akan 1 hingga 9, betul tak? So kalau 1 hingga 9 baru 9 loop bukan 10 loop. Ha. Kenapa jadi 9 loop sekarang ni, tak 10 loop. Kalau kita check sekarang loop ni dia buat 9 kali je, bukan 10. Sebab dia start dengan 1, bukan kosong. Kalau kosong baru 10. Kita tak cekran? Ha, sebenarnya, dekat sini dia dah skip. Dia ada kalau perasan, kalau sebelum ni kalau kita kata kita nak access array guna looping kita akan start kita punya initial value untuk looping ni dengan kosong betul tak supaya dia sama dengan elemen kosong sehingga maksimum elemen less than 10 which is 9 itu maksud dia tapi sekarang ni disebabkan kita dah assume nilai awal ni kita dah anggap dia paling tinggi so tak perlu check lagi lah itu maksud dia maknanya kita skip kita start terus dekat index check dekat index 1. Tapi kalau awak nak set dengan kosong pun tak salah. Boleh juga. Cumanya buat apa awak nak check uh, index kosong ni besar atau tak. Sedangkan kita dah habak, kita dah set awal-awal kita ada yang paling besar mula-mula. Betul -mula. tak? Itu masuk dia. Okay. okay. So tengok apa yang dia buat dalam loop ni. Kalau ikut, uh, kalau ikut, uh, sorry. Sebelum tu kalau ikut loop ni sebenarnya dia akan check semua juga. Kalau ikut 1 hingga 9. So dari sini hingga sini. Setiap kali loop dia akan check satu, dua, tiga, sama sembilan. Betul tak? So, dia check semua juga sebab kosong ni kita dah check awal-awal lagi dah. Tu so, masuk dia. Okay. So, apa yang dia buat dalam ni dia akan check pula. If sales max index lebih kecil daripada sales index. Apa maksud dia? So, dia check adakah sales max index. So, max index sekarang kosong. So adakah sale max index which is loop yang pertama nilai dia kosong adakah dia lebih kecil daripada cell index dalam kini sales index sekarang adalah 1. Ha, so faham tak apa yang dia buat? Sekarang dia check adakah nilai dalam ni nilai dalam ni lebih kecil daripada nilai ni. Betul tak? Ha. Kalau lebih kecil, maksudnya satu ni besar lah sebab kita nak cari lagi lah sekarang ni. So dia akan assign baru max index sama dengan index. So index sekarang satu, so max index sekarang akan jadi dia ambil nilai satu. Boleh faham tak? Boleh tak? Boleh faham tak? Boleh. Okay, good. So, Setiap kali loop, okay loop ni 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 di luar loop eh. Kalau ikut ni dia ada lah ni, dia ada apa? Macam nilah. Ha, kemudian dekat E ni pun dia ada sebab single tak ada, tak boleh tak apa. Okay, So apa yang dia buat sekarang ni, setiap kali loop dia akan check index adakah index yang ni, wait, untuk loop kedua dia check pula adakah index yang ni lebih kecil daripada index yang ni? Value dia. Kalau lebih kecil dia akan assign pula yang ni sebagai max index. Begitulah seterusnya dia berganjak ke belakang. Betul tak? So sebenarnya apa yang kita buat, kita dah check dah. Kita dah check setiap value dalam in, dalam dalam array ni, kita check kalau dia paling tinggi pada value sebelumnya, dia akan jadi value paling tinggi pula. Tu masuk dia. Sebab kalau tengok sekarang ni last kali dia akan kata largest sale sama dengan sale.max index. By the end, by the time looping kita ni habis, of course kita akan dapat nilai indeks yang paling tinggi. Betul tak? Ha, then nilai tu yang dia assign pada max sale. Ha, uh, pada largest sale. So apa yang kita buat sekarang ni, kita boleh check setiap data dalam indeks, uh, dalam array kita, kita nak tengok mana yang paling tinggi. Boleh? Okay. Sama juga konsep dia lah. kalau tadi kita nak tentukan indeks paling tinggi Indeks dengan value paling tinggi Kita juga boleh check value apa nama ni Paling rendah dan sebagainya Kalau paling rendah kita check adakah dia lebih besar pula Nanti saya tunjuk contoh nanti Untuk next kuliah saya akan tunjukkan uh, ni Lebih detail okay. Sampai sini ada apa nak tanya Ada soalan tak Kalau ikut lepas ni, kita akan macam-macam hmm. ha, lagi lah, boleh buat linear search dan sebagainya Okay ada soalan? Tak. tak ada? Tak ada? Okay So Kalau tak ada soalan, kita akan stop sampai sini Siapa-siapa yang masih lagi tak faham eh Kalau tak faham, kena tanya lah Boleh tanya saya, boleh whatsapp ke apa ke, uh, ke Ataupun minggu depan hari Senin ni kalau ni boleh datang lah untuk consultation boleh boleh ni kita boleh apa nama ni boleh menjumpa saya boleh datang untuk nak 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 bagi faham nak explain balik uh, kemudian uh, macam yang cakap tadi kita akan kita punya jadual dia dah makin percepat so kita punya assignment pun akan dipercepatkan kita punya lab test minggu depan kemudian lab test yang selanjutnya pun akan dipercepatkan Kemudian apa nama ni, kita punya UPS pun akan dipercepatkan. UPS 2, uh, UPS 3 uh, akan dipercepatkan lah. Uh, memang uh, bunyi tu macam banyak macam penat lah kan. Tapi insyaAllah boleh buat. Yang penting awak kena bersedia dan guna masa sebaik mungkin lah. Tak apalah berkorban sikit dalam masa 2 bulan ni untuk nak belajar betul-betul bagi habis cepat. Eh? Nanti bila dah habis uh, matrik ni, uh, sambunglah buat balik benda apa yang awak nak buat yang tak boleh buat tu. Nak, nak main game ke, nak dating ke, terpulang lah. Uh, bukan saya galak kan. Tapi uh, di pada ni lah nanti. Okay. So selesaikan dulu tanggungjawab uh, kita untuk nak belajar semester 2 ni bagi habis cepat sikit. Dan tak mau habis cepat saja tapi dengan sempurna lah. Maksudnya boleh faham, boleh score dalam final kita. Dalam awak punya PSPM. Okay jelas eh So aa uh, Itu sahajalah untuk hari ni nanti saya akan bubuh uh, recording session ni dalam aa uh, Google Classroom Dan nanti saya cubalah create apa nama ni YouTube channel dan saya akan cuba bubuh link link aa uh, video video kita yang sebelum ni dalam YouTube Supaya lebih cepat buat access kan sebab tu kata cepat lagi pakai YouTube saya malu nak ubuh dalam youtube ni takut orang tengok tapi tak apalah kita boleh apa unlisted tengok macam mana okey so kalau tak ada apa-apa kita stop sampai sini terima kasih banyak sebab uh, awak bagi kerjasama ramai yang masuk uh, dan uh, so itu sajalah jaga diri elok uh, jaga kesihatan jaga sopi terima kasih banyak insyaallah kita jumpa lagi untuk kuliah hari selasa nanti Okay, terima so, kasih. assalamualaikum. Jangan lupa isi attendance dalam Google Classroom eh. Bye right, bye, right. assalamualaikum. <k conten -tella> thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. kasih. Terima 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 kasih.